Kita komen petua nenek berusia 98 tahun ni dari sudut saintifik. Saya kalau makan makan gula macam buka topi makan macam maka makan nasi. Darah tinggi tak ada, kencing manis tak ada, jantung tak ada, semua pun tak ada. secara umumnya kita tahu pengambilan gula yang tinggi ni berbahaya untuk kesihatan. Tapi nenek ni dia okey sebab apa? Maksudnya dia mesti ada buat something untuk mitigate kesan negatif pengambilan gula yang tinggi tu. Boleh jadi dia makan makanan yang tinggi serat, vitamin, mineral untuk bantu mengawal kadar gula dalam darah dia lah. Benda ni berkait juga dengan faktor genetik, uh, diet, metabolisme badan dan physical activity yang mungkin dia ada buat. Dia orang tanya dengan saya, makcik sehat apa ini? Hati mu tak mau marah Anak-anak saya pun tak Mana marah tak pernah pukul. Ini semua tak pernah pukul. Apa nak joget pun Disebut hati kena baik maksudnya jaga persepsi dan bersangka baik. Kesan positif thinking ni memang ada scientific research dalam bidang uh, psychoneuroimmunology boleh meningkatkan kekuatan imunisasi seseorang dan bila kita fahamkan setiap orang ni dia ada berbeza personaliti, penerimaan dan ada experiential statistik masing-masing musa macam mana, trauma ke pengalaman hidup dari kecil sampai besar yang akhirnya ia membentuk diri seseorang tu bila kita faham tu, kita boleh terima Uh, terima dengan terbuka lah setiap tingkah laku orang lain kira hati yang baiklah. Eh? sebab jaga persepsi tu dalam masa yang sama turut uh, dapat melindungi emotional emosi dan emotional well-being sendiri juga dan apa pun orang lain buat kita tak akan terkesanlah lah dekat diri kita umur saya Johara binti Abdul Raib umur saya lah harapan. yang ada anak sekarang yang 15 cucu saya 35 Anak 15 bermaksud sepanjang usia dia mesti sangat sibuk menguruskan anak-anak dalam kehidupan seharian so dia akan aktif secara fizikal kan mandikan anak memasak kemas rumah aktif pergerakan tubuh badan ni dia salah satu faktor penting untuk kesihatan fizikal dan juga mental mengeluarkan endorfin iaitu feel good hormone yang boleh boost mood kurangkan head stress anxiety regulasi emosi pun baik sebab ia natural painkiller dan meningkatkan fungsi kognitif otak juga lagi satu aktif secara fizikal pun dia boleh improve insulin sensitivity maksudnya kawalan gula dalam darah tu lebih baik so mungkin itu salah satu faktor lah macam mana pengambilan gula dia tinggi tapi kesihatan masih terkawal saya kalau pagi ya, jarang tidur pukul 4 saya dapat pergi dapur pergi mandi kalau pukul 4 pagi bermaksud dia tidur awal cukup tidur kan kalau tak cukup tidur mungkin dia akan sambung tidur semula jadi bila tidur yang berkualiti ni sangat penting untuk otak sebab kita ada waste management system juga iaitu glimpatic system. Waktu kita tidur, toksin macam beta amyloid yang berkait dengan penyakit Alzheimer, segala bahan yang tak baik dan berbahaya akan flush out. Toksin tu dia akan clear daripada otak. Sebab tu tidur ni sangat penting. Ada orang kata korbankan tidur untuk kerja, salah. Korbankan tidur untuk kerja tu maksudnya korbankan kehidupan tau. Bila aku pergi mandi, boleh ambil-ambil sembahyang. Mandi pukul 4 pagi, kita boleh assume yang dia kan dah umur 98 tahun besar kemungkinan dia dah biasa mandi air sejuk. Mandi air sejuk, terutamanya waktu pagi sangat bagus untuk boost immune system. Improve pengaliran darah dan oksigen ke seluruh tubuh badan. Dan mandi sejuk ni sangat bagus untuk kesihatan mental sebab dia boleh improve mood mengurangkan stres, anxiety. Sebab apa? bila kita mandi sejuk ni badan kita akan trigger stress response tau tapi kita lawan juga kan hadapi mandi tu sampai habis dan bila dah selesai dan rasa selesa ia sebagai indikator yang tubuh badan kita dah bersedia untuk berhadapan dengan cabaran kehidupan hari tu lah dan jadi menjadikan level stress hormon pada hari tu akan rendah Tahu sembahyang dah sembahyang ngaji nanti kalau dah pukul 6.30 dah habis itu saya dah apa saya dah baring dah. Semayang dan mengaji beribadah ni memang sangat bagus untuk anterior cingulate cortex anda. Segala aktiviti beribadah eh, memerlukan kita untuk sustain attention. Khusus fokus kan, dengar bacaan sendiri dekat mulut, pergerakan ke bibir ni. Dia menjadikan anterior cingulate cortex anda aktif. Anterior cingulate cortex ni diumpama jabatan penghubung antara minda rasional dan bahagian prefrontal cortex anda dan juga limbic system Si anda maksudnya kalau anterior singgulit cortex anda tu aktif anda akan dapat lebih mengawal antara emosi dan juga rasional. jadi boleh jadi sebab tu dia kata dia tak pernah marah 15 orang anak-anak dia so, dah habis, dah sembahyang dah baring kalau nak, tak boleh tidur pergi keluar siang pokok Okey, dah baring lepas tu tak boleh tidur ini satu bentuk pendekatan psikologi yang sangat baik katil anda tu anda perlu anchorkan dengan tidur sahaja Jangan buat benda lain selain daripada tu. Ada orang kata, susahlah nak tidur malam, tak boleh. Rupanya kat situlah dia main phone, kat situlah dia baca buku, kat situlah dia buat kerja. Tak boleh eh. Katil tak boleh. Katil hanya untuk tidur. Anchorkan betul-betul dari sudut psikologi. Katakan anda dah baring kan, cuba untuk tidur tak dapat. Selepas 20 minit, anda wajib bangun. Jangan baring lagi kat katil tu. Pergi baring kat ruang tamu ke apa ke Worst case, bila anda tersilap langkah, anda anchorkan katil anda dengan situasi yang bila aku baring di atas tilam ni aku tak boleh nak tidur bila baring je aku teringat masa lampau kan layan emosi rugilah beli katil mahal-mahal kan tapi tak boleh nak tidur hobi semua saya hobi menjahit, mengait, tulik, drawing suka-suka lah semua saya buat penggunaan otak dalam aktiviti yang kreatif secara berterusan memang bagus untuk neurogenesis repair dan regeneration neuron-neuron dalam otak